Kafura, yes. Iya, mau tuh tas tali. Gua tadi gua tak kayak waduh. Tadi kira idio. Igu ya, tadi gua kira idio. Gua kira idio ya. Iya, jadi kira idio deh. Virus kosis ya kei. Ayai, gua tak kayak nai idio gua kok. Kau agak idio ya. Lalu di mana dia? Dia kan tuh kau dia. Kau nana boleh dia no. Nih tuh fakta tuh nih dikugan nih udah ada. Oh, dikugan udah ada kei. Nih dikugan nih udah ada idio. Oh. Okuga gua daga ki. Niku diga tede. Ya ni dikuga ani. Todo iyo na ira. Okete dikuje siere. Odako iyo. Ukajira durenda. Ah, dio na giki nikira tukire. Kiduga gufuataga na kiudu. Ya ni kiduki hola dani gikoge koge ika muturira wako. Uga wikate. Iyo wako kiga dukuria. Oh, sawa ni gukiria jikirira. Kyo dia tidak nak kau lajak kira, ini tu leh tu sikit dia aku nanya lagi, ni dia tidak ni, ni kau dah kuliah, ni aja kau hangam banyak kira, oh kuliah kira, masih dah mati atau mana? Oh, lo oh kau duga lagi? Ni duga tu tak kau duga fatah ni udah besa, kau duga kira orang ada. Ni gule, ni kau kena besa? Ni kau dah kau tidak, na ni tidak tahu ni tu leh ide, itu yang makan ni tu orang ni dulu. Nenya nali mangga tu kiri kan? Neta tu rora, nukona tu tirani tanah bega kiri ya meta boy ni. Meta boy no, yo kini ni dia. Kau tu tirani tu kahana tu rora no? Tuh le, weh dagu ku, weh dagu le, weh dagu di, weh dango be, weh dabata. Oku la kiri oku tawani. Patah ni ufaga kiri muhuko. Dia gugu lagi na greens, na grains, na ginya gugu lagi na cereals. Kira kau tu kota kuli omu dini kuli ya. Nanti dah macam mana tu lihat tadi kau jadi galih gua. Emu doa kakak emu doa orang muhe lagi tuaero. Lo buru ni gua kata nanti nabi ada isi. Lo ogem ada lebih hari. Muda faham gua kata ni. Tadu ura dakul dah dakul ni doa idio. Uga ni niya dah teridio. Nanti udah ame ura dakul tu kunjungan nanti gua kata ni doa idio. Nanti dah kula wega. Gua tiri idio. Nanti lebih ya. Nak kira kau dah nak kira kau dah. Nanti dah gua faham wega mu nugi kiriya. Kemasu gumjo. Aku ni hari tu heran orang agak kegigih kali aku no tigo kokir daga. Nampak orang asal tidak lagi kat trend. Uga dah bawa hari itu kafole tu ni warna ni neural ya. Toro kafoga kalau tu ni hari awal agak corona ke. Ah, neural ya. Toro kau goyang tigo kau ina Christmas adu itu. Toro ikan itu mesti muda lah dia orang mana itu. Toro menyerah keep distance. Toro sanitize. Toro tigo kau nazar ayo. Kau itu mana dime? Namu kamu dumega. Orang ni demo.